Soalan yang pertama, air water heater shower, air mutlak ke Ustaz? Dia kata air water heater, kita gunakan satu mesin dalam rumah untuk panaskan air. Kerana pagi-pagi nak mandi sejuk, kita guna air panas. Jadi adakah dia air mutlak? Tengok sumber dia. Sumber dia daripada air pipe, air mutlak. Nah, ha. Kalau sumber dia kita bubuh dalam tong, bubuh air mustakmal, air mustakmal lah dia. Nah, ha. Jadi biasanya air daripada water heat ni, enjin untuk panas ni, dia direct daripada pipe. Pipe rumah kita tu, pipe kita tu daripada sungai. Nah, ha. Dia main atas dulu, tong taki, tapi sumber asalnya daripada sungai. Sungai ini daripada langit. Wa anzalna minas sama'i ma'a. Nampak? Ha. Kami turunkan air hujan, air mutlak itu daripada langit. Nah, ha, apa tu air mutlak? Jadi masuk dalam sungai. Dari sungai itu ditapis. Nah, ha, dibersihkan kuman-kuman, dimasukkan klorok, klorin untuk matikan kuman. Nah, ha, dan masuk ke rumah kita. Sama ada lalu cook water heater atau direct, hukumnya air mutlak. Nah, kerana sumbernya air sungai, iaitu air mutlak.